Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi zidni ilma warzuqni fahmah. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Halo semua, tuan-tuan dan puan-puan, assalamualaikum. Selamat malam. Apa kabar semua? Saudara-saudara, adik-adik, para pelajar dan peminat falak, semuanya dalam keadaan sehat walafiat, saya doakan. Alhamdulillah, setelah kita bercuti selama hampir 1 minggu, insyaAllah kita akan melanjutkan lagi kita punya perkongsian berkaitan dengan astronomi pada malam ini. Dan insyaAllah malam ini kita akan akan mendiskusikan ataupun akan mengulas sedikit sebanyak berkenaan dengan beberapa fenomena yang berlaku dalam minggu-minggu ini, insyaAllah. Setinggi-tinggi kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita dapat bertemu lagi pada malam ini dalam segmen Bicara Santai Falak edisi ke-15 pada 21 Mei 2021 bersamaan dengan 10 Syawal petang tadi sudah masuk 10 Syawal 1442 Hijrah, dan mudah-mudahan belum terlambat lagi untuk saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Dan macam mana sudah memulai puasa sunat Syawal 6 hari di bulan Syawal, apakah sudah dimulai atau belum? Okey. Terima kasih. Selamat malam juga kepada Tuan Syamsuddin Abdul Wahab, peminat setia Bicara Santai Falak, insyaAllah kita akan bersama-sama meneroka lagi satu perkongsian yang berkaitan dengan ilmu astronomi dan falak pada malam ini, insyaAllah. Kami doakan semoga para peminat segmen ini dalam keadaan sehat walafiat dan tentunya diberikan keberkahan hidup bersama keluarga. Apalagi sekarang ini kita sedang berada dalam situasi yang agak yang tertekan juga sebab kita sekarang ni belum tahu apakah PKP macam mana statusnya. Tapi mari kita isi malam ini walaupun saya tahu di luar sana ada banyak sekali hiburan dan ada banyak juga segmen-segmen yang menarik di televisyen, tapi mungkin perkenankanlah saya untuk bersama-sama tuan dan puan untuk kita bisa sama-sama meneroka sedikit sebanyak selama 1 jam ini berkenaan dengan ilmu falak ataupun ilmu astronomi yang berkaitan dengan hidup kita selama ini, insyaAllah. Sebelum saya memulakan, sebab hari ini ada banyak cerita yang akan saya kongsi, insyaAllah. Mungkin saya perlu pastikan apakah di luar sana suara dan juga video ataupun paparan visual dapat dilihat ataupun didengar dengan baik atau tidak karena kita tidak tahu yang di luar sana macam mana. Okey, hari ini walaupun sudah 15 kali ataupun 14 segmen tapi tetap saja rasa gabrah tu adalah. Jadi insyaAllah mudah-mudahan dengan kerjasama dari tuan-tuan dan puan-puan di luar sana untuk memberi respon dapat saya memperbaiki dan kemudian dapat kita sama-sama berkongsi maklumat yang ada. Terima kasih kepada setakat ni ada 7 viewers yang melihat, bolehlah beri respon kepada kami untuk untuk memberikan kami semacam keadaan yang boleh kami buat kalau seandainya tak dapat dengar suara kat luar sana. So insyaAllah nanti kita perbaikilah tapi kalau sudah bagus, sudah clear, insyaAllah kita akan teruskan kerana hari ini insyaAllah saya akan berkongsi sedikit sebanyak berkenaan dengan astronomi. Kita sudah cuti selama seminggu, jadi sangat banyak maklumat-maklumat yang boleh kita tambah untuk malam ini, insyaAllah. Okey. Terima kasih Tuan Sambal Hitam, cantik topi. Inilah topi. Ni apa namanya, bukan belangkon ni namanya. Okey, alhamdulillah Okey, kemudian seandainya tuan-tuan puan berkenan, tolonglah di share, like and comment dan apabila di komen tu bolehlah memberikan masukan, syaranan ataupun mungkin pengalaman tuan dan puan-puan dalam segmen ini. Namanya juga Bicara Santai Falak. Jadi mestilah ada satu interaksi yang bersama Saya tak maulah nak buat ni macam kelas pula kan. Jadi kalau ada komen, ada pertanyaan, ada soalan, bolehlah
saya jawab. Saya minta mungkin guru-guru saya yang ada kat sini, kawan-kawan saya yang lebih berpengalaman boleh membantu saya nanti semasa saya mengelola segmen ini, insyaAllah. Okay, baik, saya rasa saya perlu meneruskan saja segmen ini supaya kita punya masa dapat di manage dengan baik. Okay, baik, terima kasih. Baik, tekan ni. Okay, sekejap. Baik. So, seperti biasa, saya akan mulakan segmen saya pada malam ini. Waalaikumsalam, saudari Hidayah. Terima kasih kerana datang. Okey, malam ni kita akan membuka bicara kita dengan tadabbur Al-Quran, satu ayat dari surah Al-Anbiya. Dan dialah Tuhan yang telah menjadikan malam dan siang serta matahari dan bulan. Tiap satunya beredar berterapung-apung di tempat peredaran masing-masing di angkasa lepas. Jadi mungkin dalam ayat ni kita dah selalu mengulang-ulang ayat ini, iaitu ayat ini bercerita mengenai bahawa matahari dan bulan itu memiliki laluan ataupun memiliki tempat edarannya sendiri, sehingga yang kita kenal dalam astronomi ataupun falak itu dengan nama orbit, ya. Jadi dan ia tidak akan terganggu, dia tidak akan berlanggar antara satu dengan yang lain, kecuali memang ditakdirkan dia berlanggar antara satu dengan yang lain sehingga terjadi semacam collision yang berada di luar angkasa sana, sehingga ia memberi kesan kepada yang lain. Tetapi setakat ni bulan beredar di atas paksinya ataupun di atas laluannya sendiri, matahari juga beredar mengelilingi galaksi yang lebih besar ini, begitu juga bumi. Jadi semuanya telah beredar dengan sangat harmonis sehingga kita dapat menikmati kehidupan yang lebih normal, ya, seperti saat ini. Tapi suatu hari nanti kita percaya bahawa sistem ini akan mungkin akan rosak dan kemudian chaos sehingga kita tak boleh kontrol, sehingga mungkin itulah tanda-tanda awal bagaimana kiamat besar itu akan berlaku, ya. Wallahu alam bisawab. Okey, baik, selanjutnya kita masuk ke segmen kedua yang berkenaan dengan astronomi, buletin langit. Ini dia ciri khasnya. Buletin langit adalah suatu edisi di mana kita akan berbincang ataupun memberikan maklumat berkenaan dengan apa yang berlaku dalam senario angkasa dan astronomi dalam masa yang terdekat ini, minggu lepas atau minggu akan datang, sehingga kita update, ya, apa-apa yang mungkin boleh menjadi kita punya yang boleh kita tahu di sekeliling kita, apa yang berlaku. Ya, kita tahu alhamdulillah hari ini kalau dari segi sosial kita tahu alhamdulillah saudara-saudara kita di Palestin telah penjatan-penjatan telah diberlakukan, walaupun tadi siang kita tahu baru saja berita tadi menceritakan bahawa ada semacam insiden, tetapi kita berdoa semoga rakan-rakan kita di Palestin dapat hidup dengan lebih aman dan sangat boleh menikmati, ya, hari raya yang tertunda pada minggu lepas, ya, insyaAllah. Okey, baik, itu berkenaan dengan keadaan di sekeliling kita, ya. Kemudian yang kita lihat selanjutnya ini adalah berkenaan dengan apa yang berlaku di sekeliling kita. Baik, yang pertama adalah Jabatan Meteorologi Malaysia, Kementerian Alam Sekitar telah merilis satu boleh dikatakan sebagai siaran media, ya, yang mana disebutkan bahawa permulaan monsun barat daya, ya, dijangka bermula pada 19 Mei 2021 dan berterusan sehingga September 2021. Maknanya ini baru je bermula monsun barat daya, dan semasa monsun barat daya lazimnya angin bertiup secara konsisten dari arah barat daya dengan kelembapan yang lebih rendah dan keadaan semua atmosfer yang lebih stabil. Ini berarti menunjukkan bahawa ia akan menunjukkan kurangnya pembentukan awan hujan sepanjang tempoh ini dan kebanyakan tempat akan mengalami hari tanpa hujan. Bagaimanapun, kalau kita lihat dengan realiti hari ini, kenapa masih banyak hujan dan hujan masih berlaku di pagi dan petang hari, ada satu lagi penyebab, iaitu yang dinamakan sebagai hujan lebat beserta angin kencang dan petir berikutan fenomena yang dinamakan sebagai garis badai atau squall line, ya, yang berlaku di pantai barat Semenanjung dan barat Sabah pada awal pagi. Jadi garis badai ataupun squall line ni adalah garisan ribut petir yang terbentuk akibat penumpuan angin dan boleh berlarutan hingga beberapa jam. Jadi kalau kita nak tengok keadaan cuaca kita pada
malam ya, kita tahu nanti dalam beberapa hari lagi kita akan mengalami suatu fenomena yang cukup besar. Saya pikir ini juga perlu diambil kira kerana walaupun dianggap monsun barat daya ini sudah akan bermula, tetapi kita masih lagi dalam keadaan squall line. Jadi saya mengambil satu contoh squall line yang berlaku pada tahun 2018. Ini adalah suatu kejadian yang berlaku setiap tahun ya, di mana ketika kita ada perubahan monsun akan berlaku squall line ini, di mana akan berlaku banyak ribut petir dan ia akan berlaku dengan angin yang sangat kuat, dengan hujan yang lebat, dan biasanya di sebelah petang, malam dan juga pagi, dan tentunya ini sangat berbahaya bagi kawasan-kawasan yang mungkin yang banyak pohon ataupun yang rendah, kerana mungkin saja akan ada banjir, kilat dan lain sebagainya. Dan ini rekod tahun 2018 di Perlis, 4 orang telah meninggal dan 38 sekolah telah rosak, 56 rumah telah rosak dan juga banyak pohon dan power supply yang telah hilang ataupun yang telah rosak juga. Jadi kita masih dalam squall line, jadi masihlah kita menerima hujan yang begitu banyak dan juga ribut petir yang tidak dapat dijangka ya. Tapi semuanya kita harus hadapi karena ini adalah peristiwa setiap tahun yang boleh saja berlaku anytime. Terutama di bulan-bulan ini ya. Okey. Baik, selanjutnya adalah kita tahu bahawa negara China baru saja mengikuti jejak UAE ataupun Amerika, iaitu melakukan penerokaan angkasa mereka sendiri ke planet Marikh ya. Kalau kita masih berdebat di sini mengenai bulan, diam-diam negara China telah menerbangkan ataupun mengirim ya satu rover yang dinamakan sebagai Zhurong ya, Zhurong, ataupun tak silap saya Dewa Perang ni atau apa yang pada tanggal 14. Kalau kita ingat beberapa bulan yang lalu bahawa pada bulan Julai 2020 telah dilancarkan satu kapal angkasa ya, satu spacecraft yang dinamakan sebagai Tianwen, dan Tianwen 1 ini telah tiba di planet Marikh di atmosfera planet Marikh pada bulan Februari, dan dia punya target itu agak sedikit berbeza dengan UAE dan juga Amerika. Ia memilih di kawasan di Utopia Platinia, Blasin, dan dia tidak langsung turun ya, dia tunggu beberapa bulan. Dia just berada di atas itu, berlegar-legar di atmosfera itu, sehingga pada tanggal 14 Mei ya, bertepatan dengan mungkin hari kedua kita berhari raya, dia telah turun dan mendarat di planet Marikh ya. Jadi bayangkan negara China telah meneroka mengikuti jejak langkah Amerika dan juga mungkin Rusia yang telah meneroka planet Marikh ini sekali lagi. Jadi tahniah kepada mereka, dan kita mestilah merasa kita boleh melakukan sesuatu agar kita juga tidak ketinggalan dalam bahagian ini. Terima kasih Saudari Nur Anas. Waalaikumsalam. Okey, kita lanjutkan lagi. Baik. Dan ini masih lagi dalam dunia astronomi ataupun dunia sains ya, yang berkaitan dengan astronomi, iaitu Hari Cahaya Sedunia pada tarikh antara 16 sampai 31 Mei. Jadi ada banyak program tentang berkaitan dengan cahaya ya. Jadi kita tahu bahawa Hari Cahaya Sedunia ini disambut untuk mengingat bahawa pentingan cahaya, dan kita tahu bahawa tidak ada satupun di alam semesta ini ataupun di bumi ini yang dapat hidup tanpa dengan cahaya, terutama cahaya matahari. Dan cahaya ini ternyata memiliki banyak kepentingan, dan kita tahu bahawa salah satu surah, kalau tak salah saya, ada berkaitan dengan yang dinamakan sebagai surah An-Nur ataupun surah cahaya. Dan kita tahu bahawa malaikat juga diciptakan daripada cahaya, tapi
pembahasannya tentu banyak ya, cahaya yang mana satu. Karena dalam fizik pun kita ada dua komponen penting dalam cahaya, iaitu cahaya tampak dan cahaya tak nampak. Dan ini tentunya perlu satu pembelajaran yang lebih khusus lagi kita perlu kaji. Dan di Planetarium Negara telah diadakan mungkin beberapa aktiviti, yaitu pameran gelombang cahaya, kemudian kuis gelombang cahaya, webinar, Ibnu Haytham, dan juga fenomena gerhana bulan penuh. Tentunya dengan berbagai macam kerjasama dengan berbagai agensi dan juga institusi ya, ada di Pali Langit, ada STEM, ada beberapa universiti. Jadi silakan untuk melihat mungkin secara virtual ataupun secara kalau memang boleh kita pergi melawat, kita boleh pergi melawat, tetapi intinya semuanya mengikut SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Okey. Jadi ada banyak yang akan berlaku pada minggu ini, sambutan Hari Cahaya Sedunia. Tanpa cahaya siapalah kita, kan? Okey, baik. Dan kemudian yang juga amat penting berlaku pada minggu depan, iaitu tanggal 28 Mei. Ini bagi kita yang yang mungkin belum memiliki ataupun belum memiliki keyakinan terhadap arah kiblat kita. Maka kita boleh menyemak ya arah kiblat dengan peristiwa yang dinamakan sebagai istiwa Al-Azam, iaitu matahari transit di atas Kaabah pada tarikh 28 Mei pukul 5.16 petang. Jadi ini adalah perkara ataupun fenomena yang berlaku setiap tahun. Dia berlaku dua kali, iaitu pada bulan Mei dan juga bulan Julai. Dan kita sekarang berada di bulan Mei, jadi pada 28 hari bulan nanti, yaitu bertepatan dengan hari Jumaat ya, jam 5.16 petang, kita boleh menyimak arah kiblat dengan kaedah yang telah saya berikan sini, yang disiapkan oleh grafiknya oleh kawan-kawan di Mufti Wilayah Persekutuan. Ya, kita nampak ya bagaimana kita boleh membuat penyimakan arah kiblat. Pertama tentu kita harus menyimak dulu apakah jam yang kita gunakan itu sesuai tak dengan jam yang ditetapkan oleh SIRIM ya. Kita calibrate dulu masa jam kita tuh dengan masa SIRIM. Kemudian pada masa yang ditetapkan 28 Mei, maka mungkin 10 minit sebelum itu kita kena, ataupun 15 menit ataupun setengah jam sebelum itu, kita mesti tahu kawasan rumah kita ni menghadap ke mana, yang mana matahari itu kemudian akan melancarkan bayangannya ke mana. Jadi dari situ pada pukul 5.16 mungkin kita boleh set dekat jam tu bunyi tidit, macam tu. Jadi nanti kalau sudah bunyi maknanya kita dah boleh menanda. Mana-mana contoh di sini tingkap. Jadi tingkap ni ada macam jeriji kan. So bayang dari jeriji ni kita nampak akan terbentuk di lantai ni, dan kemudian nanti pada pukul 5.16 kita boleh beri tanda kepada apa yang berlaku di lantai ini, ataupun tandanya itu adalah arah kiblat mengarah ke sebelah sana. Jadi insya-Allah kita akan sama-sama membuat semakan, tapi dengan situasi tadi, cuaca yang mungkin sedikit mencabar, tapi persediaan tetap dibuat ya, harus kita buat supaya kalau misalkan cuaca tiba-tiba baik, kita boleh tetap mendapatkan waktu ataupun dapat membuat semakan. Okey, insya-Allah. Baik. Jadi jangan lepaskan peluang ini ya tuan-tuan dan puan untuk menyemak arah kiblat kita di rumah kita. Kita cuba cari sekarang mungkin mana yang kawasan yang mungkin untuk kita boleh buat semakan ya. Pada tanggal 28 maknanya hanya lebih kurang seminggu lagi dari sekarang. Okey. Baik, selanjutnya bulan purnama atau bulan penuh lunasi 1217. Ini kita akan bahas dengan detail pada kesempatan ini. Ia berlaku pada pukul 7.13 pada 26 Mei 2021, dan pada waktu itu umur bulan adalah 14.6 hari. Maknanya malam ke-15 ya, malam ke-15. Umur bulan pada waktu bulan purnama nanti. Dan yang menariknya adalah ia berada di kedudukan perigi ya, kedudukan perigi ataupun kedudukan dekat dengan bumi ya. Okey. Baik, itu. Jadi ini sangat menarik ya, kerana kalau kita bagi setengah orang ya, kita boleh melakukan semakan apakah bulan
ataupun awal bulan mereka itu dalam hitungan yang betul ataupun kurang ataupun harus perlu diperbaiki. Jadi kita boleh melakukan calibration di sini walaupun ia memang tidak setinggi, akurasinya tidak tinggi, tapi ia masih boleh dilakukan. Okey, jadi nanti kita akan lihat di sini lebih mendalam lagi. Dan untuk malam ni, insya-Allah kita akan masih kalau cuaca baik, ya, kita akan melihat ada bulan di sini. Dan bulan ini berada di satu buruj yang berdekatan yang namanya adalah Leo. Jadi kalau malam ni nampak bintang di langit atau besok pagi dah tenggelam Jadi malam ni maka kita akan melihat Leo berada dekat dengan bulan. Jadi boleh dijadikan rujukan lah. Jadi kalau bulan tu berada di Leo, maknanya kita dapat lihat buruj Leo tu dan kita boleh hubungkan satu dengan lain, insya-Allah. Okey, terima kasih tuan rumah kita Ustaz Khairul Anwar baru datang. Lewat datang kelas ya. Okey, ya, katanya kena kuarantin ya Ustaz. Okey, kami pun kena kuarantin juga kat sini. Okey, jadi insya-Allah malam ni kalau langit cerah kita boleh lihat buruj Leo berdekatan dengan bulan. Jadi bolehlah tengok di situ ya. Okey, jadi itu saja berkenaan dengan buletin langit kita pada malam ini pula. Pada minggu ini ya, beberapa perkara yang penting akan terjadi dan insya-Allah akan memberikan kita satu tambahan pengetahuan sekiranya nak tahu lebih mendalam tentang fenomena-fenomena yang telah saya berikan tadi. Bolehlah Google and search ya untuk lebih pengetahuan yang lebih lebih mendalam lagi ya. Baik, okey. Baik, selanjutnya saya fikir saya akan melanjutkan ke topik utama pada malam ini, walaupun topik ini telah dibincangkan sedikit sebanyak oleh penceramah yang kita Tuan Syahrin kita dari Pala Online pada Selasa lepas, tapi saya rasa ini akan melengkapi apa yang mungkin bahagian-bahagian yang mungkin boleh saya tambah ya di sini. Jadi gerhana bulan penuh akan kita berlaku dalam masa beberapa hari lagi dan tentunya mengapa ia menarik meskipun kita tahu bahawa akan ada keadaan cuaca yang kurang stabil ataupun kemungkinan besar akan ada cuaca yang mendung dan lain sebagainya, tetapi kita tidak tahu apabila Allah berkehendak lain maka bisa saja ataupun boleh saja semua itu berlaku. Jadi mari kita lihat mengapa gerhana bulan penuh ini masih menarik ya. Okey. Jadi ini sebagai pengetahuan kita terhadap gerhana bulan penuh. Jadi seperti mana yang tuan-tuan dan puan-puan ketahui bahawa bulan adalah bulan adalah satelit semula jadi untuk planet bumi. Dan kita tahu bahawa bulan-bulan di planet lain lebih banyak jumlahnya. Jadi seperti contoh Marikh memiliki 2 bulan, Mustari setakat tahun 2017 ada 67 bulan, Juhal ataupun Saturn ada 62 bulan, Uranus 27 bulan dan Neptune ada 14 bulan. Jadi boleh bayangkan kalau kita ditakdirkan hidup di planet-planet tu, jadi mungkin kita sendiri agak bingung nak menentukan bulan-bulan yang kita nak rujuk karena terlalu banyak bulan yang ada di planet lain. Jadi dan itu lebih sukar. Tapi bayangkan dengan di bumi, walaupun bumi itu memiliki hanya 1 bulan, tetapi ternyata pun ia tidak menyelesaikan masalah. Kita pun ada banyak juga isu tentang bulan ni. Jadi nanti kita lihat apakah isu-isu yang berkaitan dengan bulan. Okey. Dan kita tahu bahawa bulan ini adalah satu-satunya satelit semula bagi bumi, ialah ia mempengaruhi banyak di kehidupan kita, termasuk pasang surut air laut, termasuk rotation bumi ya, rotation bumi, kemudian adanya pengaruh fasa-fasa bulan dan lain sebagainya. Jadi dan ini adalah gambar, kalau kita lihat di sini, ini adalah gambar yang diambil oleh sebuah satelit namanya DSS Corby yang mana ia berada pada orbit L1. Kalau nak tahu L1 tu dia rasanya dekat, dia tak jauh daripada antara bumi dan bulan tu, ke antara situ.
L1 tu kat situ. Mungkin situ nanti saya lihat lagi. Jadi dia boleh nampak bagaimana bulan ni mengelilingi bumi, ya. Dia merakam bagaimana bulan mengelilingi bumi. Ini gambar yang boleh kita rujuk di dalam website dia. Okey, website-nya Discovery NASA ini. Okey. Lalu kita semua pun dah faham dari 14 siri saya melakukan bicara santai pala ini, lebih kurang 3 atau 4 siri khas saya buat untuk berkenaan dengan bulan, ya, karena kita tahu bahawa bulan ini sangat menarik dan juga cukup dinamik, ya. Dan kita tahu bahawa kita baru saja melakukan pencerapan hilal, ataupun ini hari yang ke-10, artinya baru 10 hari yang lepas kita melakukan cerapan hilal. Dan proses ini akan terus berlaku, fasa-fasa ini akan terus berlaku, dan akhirnya nanti pada tanggal 28 posisi bulan akan berada di sini, dan ketika itulah bulan akan dinamakan sebagai bulan penuh, ya, ataupun bulan purnama. Jadi dan itulah siklus yang kita tahu, yang boleh kita lihat daripada putaran bulan ini. Nah, ini ada satu ini ada satu simulasi ataupun satu grafik, ya, yang menggambarkan awal bulan di awal Syawal kemarin, ya. Terima kasih kepada FB Ajli Syariah, ya, Asyairah, ya. Dia telah membuat satu grafik yang begitu menarik, ya, terhadap beberapa hari perubahan terhadap perubahan bentuk awal bulan kita ataupun hilal itu. Jadi kita nampak di sini menurut beliau tanggal 12 hari Rabu, hilal itu berumur 16 jam. Tanggal 29 tanggal 11 ini bersamaan dengan 29 Ramadan, ya. 12 ini pula tinggal 30 Ramadan, dan ketinggian bulan ketika itu masih lagi, bukan ketinggian, umur bulan ketika itu masih lagi 16 jam. Dan selanjutnya pada hari berikutnya 16 jam campur dengan 24 menjadi lebih kurang 40 jam. Jadi hari Kamisnya, hari kedua untuk kita, hari pertama lah untuk kita beraya. Kita beraya tanggal 13, okay? Jadi pada petang tu umur bulan sudah sangat besar, iaitu sekitar 40 jam. Ada yang tanya pada saya, macam mana kita nak tahu ataupun macam mana bentuk bulan tu kalau dah siap. Jadi kami memohon perkenan daripada Makmal PJ Angkasa. Ada beberapa koleksi hilal dengan usia, ya. Kita lihat hilal dengan usianya. Nanti tuan-tuan dan puan-puan dapat melihat sendiri bagaimana hilal ataupun anak bulan yang berdasarkan umur ni akan kita dapat lihat. Ya, ini adalah rekod yang dimiliki oleh Universiti Malaya, Makmal PJ Angkasa, dengan kajian yang hampir 20 tahun, ya, dan kita dapat melihat banyak hilal-hilal yang dapat direkod, ya, baik dengan mata, dengan teleskop maupun dengan kamera. Kalau kita lihat di sini, kita lihat hilal tu setiap bulan. Jadi kita punya rekod yang cukup komprehensif, ya. Ini adalah umur bulan ketika 41 jam, ya, kita nampak dengan mata kasar. Sangat besar, sama seperti tadi, yang ini 40 jam, maknanya dia dapat dilihat dengan mata kasar. Kemudian ketika umurnya 32 jam, ya, kita akan nampak dia lebih sedikit tipis, ya. Jadi perubahan ini kita akan lihat dengan mata kasar. Kita akan fokus pada jam saja, ya. Kita tidak lihat dari segi ketinggian dan juga dari segi elongasi. Kita masih boleh lihat dengan mata kasar. Kemudian ketika umur 29 jam ataupun hampir 30 jam, ia pun masih lagi nampak dengan begitu jelas, yaitu dengan mata kasar. Sedangkan umur 26 jam sudah mulai tipis, tetapi ia masih boleh dilihat dengan mata kasar. 26 jam itu berarti sudah 1 hari lebih. Okey, selanjutnya 23 jam, hilal ini semakin tipis, ya, semakin tipis, dan masih boleh lagi dilihat dengan mata kasar. Dan selanjutnya ketika umurnya sudah mulai masuk 20 jam ke bawah, maka hanya teleskop yang boleh melihat ini, ya, dengan begitu sangat tipis dan sangat
cepat posisinya, hanya 19 jam. Dan umur 17 jam, kalau tuan-tuan dan puan-puan teka kat mana posisi dia. 17 jam 87 kita hanya boleh tengok ni dengan teleskop. Ya, dengan mata kasar hampir mustahil untuk kita nampak tengok ini. Di sebelah mana? Di sini kah? Di sini kah? Jawapannya adalah di sini, ya, di sini. Nampak ni? Dia sangat tipis dan sangat halus. Usianya lebih kurang 18 jam, 17.87 jam. Lalu di sini kemudian ada rekod yang diperoleh di Balai Cerap Teluk Kemang, iaitu menggunakan teleskop juga. Ini 16 jam, ya. Jadi kalau kita lihat tadi, kalau berdasarkan grafik saudara Azli tadi, bahawa 42 jam tadi kita sudah tahu, 16 jam tu berarti hilal tu memiliki lengkuk yang sangat tipis, sekitar seperti inilah kira-kira. Kalau tidak ada awan, tidak ada halangan di ufuk, kita dapat melihat dengan teleskop umur hilal 16 jam. Dan yang paling rendah pernah kami lihat sendiri dengan mata, saya kebetulan melihatnya dengan teleskop, ya. Umur yang paling muda ketika itu, ini menjadi rekod dunia pada tahun 2010, iaitu umurnya 16 jam. Ya, dia sangat tipis sekali, ya, dan itu tidak boleh dilihat dengan mata kasar. Kita kena gunakan teleskop. Jadi kalau kita boleh bayangkan 16 jam tu, kalau tidak ada awan, 16 jam ini boleh dilihat di sini. Okey. Ini akan kita lihat dengan sangat halus. Kita tak boleh tengok dengan mata kasar. Ini hanya boleh lihat dengan teleskop. Okey, baik. Selanjutnya, itu pun dengan cuaca yang sangat baik. Dan selanjutnya inilah rekod dunia yang mana sampai saat ini belum ditukar di ICOP. ICOP adalah satu agensi ataupun tubuhan di mana mengumpulkan semua data-data hilal seluruh dunia, crescent yang ada. Jadi umurnya yang dicerap oleh didapati oleh Balai Cerap Teluk Kemang oleh Encik Muzammil kita adalah umurnya 12.63 jam. Maknanya sangat halus dengan cuaca yang berawan. Jadi, dan ini mustahil dapat dilihat dengan mata kasar. Jadi oleh sebab itu semakin kecil jumlah ataupun semakin kecil umur suatu hilal, atau ia akan semakin tipis dan ia sangat bergantung pada keadaan cuaca. Jadi kalau dikatakan bahawa 16 jam ini tak boleh nampak dengan mata kasar, yes, ia agak sukar dengan mata kasar, tapi ia pernah dilihat pada 16 jam. Ya, jadi ini adalah sebuah rekod yang mungkin 16 jam yang paling muda yang pernah kami lihat, insyaAllah. Jadi itu berkenaan dengan rekod-rekod hilal, ya. Jadi ada boleh ini gambar-gambar ini sebenarnya ada di Balai Cerap Teluk Kemang, di kalau kita pergi Teluk Kemang, Balai Cerap Teluk Kemang tu ada dekat dinding tu, boleh dilihat di situ, ya, gambar-gambar ini semua. Baik. So kita akan masuk kepada kita punya materi, iaitu berkenaan dengan gerhana bulan. Jadi kita tahu bahawa bulan mengelilingi bumi, ya. Ini konsep yang asas sekali. Bulan mengelilingi bumi dalam bentuk elips, ya, elliptical, dan ada masanya bulan tu berada dekat dengan bumi dan ada masanya bulan tu berada jauh dari bumi. Jauh atau dekat dengan bumi ini sebenarnya tidak begitu banyak perbezaan karena dia bukanlah elips yang terlalu ekstrim, ya. Elipsnya yang tidak terlalu ekstrim, ya. Jadi dia tetap macam lingkaran yang besar ni, bulatan yang besar ni, sehingga ia punya perbezaan antara terdekat dengan terjauhnya tidaklah begitu besar. Dan kita tahu bahawa bulan mengelilingi bumi, ya, dalam hitungan 1023 km per saat dengan orbit sinod ataupun orbit yang relatif kepada matahari adalah 29.5 hari. Okey, ya, 29.5 hari. Dan tentunya ini akan memberikan kesan bahawa satu masa setelah 29 hari dia akan sampai kembali ke titik semula berdasarkan rujukan di matahari, ya. Nah, sedangkan orbit sideris adalah orbit bulan merujuk kepada bintang. Itu sebabnya kalau kita lihat mengapa bulan itu setiap hari akan berundur, masanya akan lewat lebih awal, ya,
sekitar 40 minit daripada waktu semula. Jadi lama-kelamaan dia akan beranjak ke belakang. Okey, sebelum saya lanjutkan ni ada soalan. Okey, ada soalan ni daripada Tuan Zulkarli Syekh ni. Mas Joko, hilal 16 jam dan 12 jam guna teleskop berapa inci? Okey, yang 16 jam ini seingat saya kerana yang dulu pertama yang tahun 2010 saya cerap itu menggunakan 12 inci teleskop 12 inci. Kemudian kerana 16 jam ini dah dah ramai yang dengan menggunakan teknik tertentu dia boleh dapat dicerap. Jadi dengan kamera, maka kemudian balai cerap Teluk Kemang pun dapat juga 16 jam menggunakan teleskop yang lebih kecil. Berapa ya? 100 ya? Kalau tak silap saya 100 mm ya, yang biasa tu. Jadi tidak pakai teleskop besar lagi. Jadi teleskop berapa inci. Jadi menggunakan teleskop yang kecil pun dapat dicerap asalkan dia punya dia punya sensor itu memang lebih sensitif lah. Jadi kalau ditanya 16 jam, kalau 16 jam guna 16 jam dan 12 jam ni kalau guna mata kasar rasanya 16 jam ni lebih besar teleskopnya, lebih baik. Maknanya kalau kita buat 12 inci itu lebih baik, dan 12 jam itu memang harus menggunakan teleskop dan juga sensor ya. Kita masih berusaha untuk dapatkan 12 jam menggunakan mata kasar ataupun menggunakan teleskop. Mencerap menggunakan teleskop, bukan menggunakan CCD ataupun DSLR. Jadi nanti kita lihatlah perkembangan terkini. Okey, Tuan Zulkarli Syekh, kita teruskan ya. Mudah-mudahan itu menjawab. Okey. Selanjutnya kita tahu juga bulan memiliki satah yang unik ya dengan bumi. Ia memiliki kedudukan yang berada di atas satah moon. Orbitnya itu sekitar 5 darjah, sehingga apa yang berlaku adalah dia akan seolah-olah berada di seperti ini. Dia akan berada seperti ini. Jadi ada masanya bulan itu berada di atas dan ada masanya bulan itu berada di bawah. Ya, kalau kita lihat di sini kedudukannya adalah seperti ini. Nah, inilah yang menyebabkan mengapa kita tidak boleh melihat ataupun kita peristiwa gerhana, baik itu gerhana matahari ataupun gerhana bulan, tidak berlaku setiap bulan. Kerana posisi 5 darjah ni ternyata sangat kritikal. Ya, ada masanya dia di atas, ada masanya dia di bawah, dan ada masanya dia betul-betul berada di tengah-tengah. Nah, inilah yang kemudian berlaku yang dinamakan sebagai gerhana bulan. Jadi pertama syaratnya adalah bulan memasuki bayang bumi, kedudukan bumi berada selari di antara matahari dan bulan, kemudian berlaku pada masa bulan penuh, kerana ada pada masa ini kedudukan bulan menerima cahaya matahari sepenuhnya. Jadi posisi bulan dengan posisi bulan ketika itu di mana bumi berada di tengah-tengah adalah 180 darjah, ya, 180 darjah. Jadi ini akan memberikan kita satu gambaran bahawa apakah hitungan kita dalam awal bulan itu berada pada hitungan yang tepat atau tidak. Jadi bayangkan dia berada tepat pada waktu itu, usia bulan adalah 14,6. Jadi maknanya lebih daripada 14 jam ya. Jadi kita boleh melihat kedudukannya. Dan jenis gerhana bulan dan lamanya ditentukan oleh kedudukan bulan relatif kepada orbital node. Orbital node itu adalah yang tadi ni. Orbital node ni naik ke turun. Jadi boleh bayangkan kejadian ini akan berada naik, turun, dan dia tidak naik turun selalu. Dia akan ada posisi yang sini, dia akan naik lagi, dan begitulah selanjutnya dalam posisi yang berubah-ubah. Okey. Jadi ada satu ketika posisi bulan ni berada betul-betul berada di antara posisi bulan ini berada matahari, bumi dan bulan. Jadi belakang bumi ini. Itu sebabnya gerhana bulan itu berlaku pada bulan penuh ya. Gerhana bulan tak berlaku di bulan biasa. Dia mesti berlaku di bulan penuh kerana pada masa kedudukannya sudah 180 darjah. Maknanya dia betul-betul, kalau hitungan kalender tu dia berada betul-betul di tengah-tengah bulan, Jadi kalau bulan kita ada 30 hari, maknanya itulah malam ke-15 ataupun malam
yang sudah betul-betul di tengah ya. Jadi kita boleh lihat di situ. Dan kita menarik untuk gerhana kali ini karena ia berdekatan dengan matahari terbenam ya. Jadi ia lebih tepat lagi. Oke. Dan inilah yang berlaku. Jadi bagaimana lunar ataupun gerhana bulan ini berlaku adalah apabila bulan bumi berada di antara matahari dan bulan sehingga bayang bumi jatuh ke permukaan bulan yang kemudian kita panggil sebagai umbra. Oke. Dan ada tiga jenis gerhana bulan yang biasa kita gunakan, yaitu gerhana bulan penumbra, atau yaitu ketika bulan itu berada di kawasan penumbra. Nampak tak nih, ada satu bulatan kecil di sini, tapi dia tidak masuk ke kawasan umbra, jadi dia tidak terasa sangatlah, ya, tidak nampak kegelapannya itu. Tapi ada namanya gerhana partial, ataupun kita lihat di sini, kalau gerhana penumbra dia tidaklah sampai gelap sangat, jadi dia hanya just susah nak dilihat dengan mata kasar. Dia mesti ada kamera dan itu pun sangat-sangat sukar. Kemudian ada yang kedua adalah gerhana partial ataupun gerhana separa, di mana bulan masuk ke bahagian bayang-bayang umbra bumi, dan bahagian yang kena umbra bumi ini akan ada kelihatan gelap sedikit. Seperti gambar di belakang ini ada kelihatan gelap sedikit. Ya, jadi kalau kita lihat ada gambar gelap di sini. Dan ada satu lagi yang dinamakan sebagai total ataupun gerhana bulan penuh, yang dimana keseluruhan bulan itu masuk ke dalam umbra bumi. Jadi keseluruhan masuk ke dalam umbra bumi, dan inilah yang akan menyebabkan kesan gelap dan juga dan kemerah-merahan. Jadi, nah inilah yang kita sebenarnya nantikan, karena gerhana bulan penuh ini akan berlaku dalam masa lebih kurang 5 hari akan datang. Jadi inilah yang kita harapkan, mudah-mudahan cuaca baik sehingga kita boleh melihat gerhana bulan penuh ini dengan sebaik mungkin. Oke. Dan ini adalah fasa-fasanya gerhana itu. Ada bulan penuh, kemudian masuk ke umbra. Kita nampak umbra ini bentuknya macam lingkaran. Nah, inilah bayang daripada bumi. Jadi kalau bumi sudah tutup, maknanya kita nampak tak dia bentuknya macam lingkaran ni, lingkaran ataupun bulatan ni. Nah, inilah bulatan umbra bumi. Jadi lama kelamaan tertutup, dan setelah kita dalam masa tertentu kita akan nampak seolah-olah bulan ini berwarna merah ya. Ini prosesnya. Tapi percayalah bahwa ini agak susah nak dilihat dengan mata. Ya, biasanya kalau menggunakan kamera ia lebih cepat ya. Kita boleh nampak kamera perbezaan dengan menggunakan kamera, mungkin karena sensitivitinya berbeza. Jadi kita boleh nampak benda ni dengan lebih jelas kalau menggunakan kamera. Jadi silahkan untuk dipersiapkanlah kamera. Okey, ni ada soalan lagi ni. Okey, sekejap lagi ya Tuan Zarkali, kita akan jawab soalan itu. Siap. Okey, selanjutnya, nah kalau bulan penuh biasa dia hanya akan berwarna putih, tapi ketika bulan penuh bulan penuh ketika gerhana dia akan berwarna merah. Dan ini hanya sekejap ya, tidak lama, paling pun sejam atau 2 jam ya. Kita lihat karena setiap gerhana bulan itu dia punya profil masing-masing, tak boleh disamakan. Dan kali ini dia cukup menarik kerana ada 2 peristiwa yang berlaku, iaitu selain gerhana bulan, ia juga berada pada kedudukan perigi, iaitu bulan berada kedudukan terdekat dengan bumi ya. Dan kalau kita berada di bulan sekarang ataupun pada waktu itu, ketika kita berada di bulan ketika itu, andai katalah kita jadi angkasawan tu pergi ke bulan, pada waktu gerhana bulan itu di bumi, kita akan sebenarnya sedang mengalami gerhana bumi. Ini sekadar visualisasi ya. Kita boleh membayangkan bagaimana bumi ya ditutup oleh matahari ditutup oleh bumi. Ini bumi lah kalau kita berada di bulan ya. Jadi cuma kan tidak semua orang pergi ke bulan kan, dan tidak ada pula orang yang tinggal di sana. Jadi kita adalah gerhana bumi. Jadi itulah sebabnya. Dan ini adalah prosesnya sekali lagi. Jadi kalau sudah masuk, dan kenapa dia berwarna merah? Kerana ada satu namanya konsep cahaya, konsep syarakan cahaya.
Jadi gelombang cahaya yang merah ni memiliki gelombang cahaya yang lebih panjang, jadi mempunyai sudut serakan yang lebih kecil berbanding dengan biru dengan panjang gelombang yang pendek. Jadi kalau kita lihat di sini apa yang berlaku adalah apabila cahaya daripada matahari masuk ke atmosfer, jadi red and orange akan diserakkan terakhir. Jadi this color akan reflect ke atmosfer dan akhirnya mantul ke bahagian bulan sini. Dan ini akan kelihatan seperti warna merah. Oke. Jadi dan ini yang akan kita lihat nanti. Jadi kita boleh lihat ini apa yang berlaku ketika bulan masuk ke dalam umbra bumi, ya. Dan ternyata Mr. John John ya, 70 tahun yang lalu dia sudah menerbitkan satu skala yang kita panggil sebagai skala John John. Kalau ada yang panggil L, ada yang panggil D, John John 0 dan John 1. Jadi warna-warna gerhana ini dapat disaksikan oleh bergantung pada keadaan atmosfera pada tempat tersebut. Ada yang agak gelap, ada yang mungkin gelap dia tak begitu gelap karat ya. Kemudian ada orange red color, yaitu bright di tepi dan very bright. Nah, kita tak tahu untuk jangkaan untuk gerhana yang kali ini karena kita punya masa agak terhad di semenanjung ini. Nanti kita lihat berapa. Dan sejarah gerhana bulan ini cukup menarik karena ada beberapa catatan sejarah di mana gerhana berlaku pada waktu peristiwa-peristiwa penting. Dan salah satunya adalah kejatuhan Konstantinopel dari Empire Byzantine oleh kekuatan tentera Bani Umayyah yang berlaku pada 22 Mei 1453. Kemudian pada 1 Mac 1504 ketika Christopher Columbus cuba meyakinkan penduduk Jamaika dengan kebolehannya meramalkan gerhana bulan. Dan 18 Desember 1573 dicatat oleh Tycho Brahe bahwa dia berjaya menentukan ketepatan waktu berlakunya gerhana ketika masih berumur 26 tahun. Untuk case yang Christopher Columbus ni saya pernah baca ceritanya. Jadi pada waktu itu Christopher Columbus dah kehabisan makanan. Dia nak mendapatkan makanan daripada penduduk tempatan lah, gitu. Apa nama tu asli di Jamaika itu. Tetapi penduduk Jamaika itu enggan ya, ataupun enggan memberikan kerjasama karena kita tahu itu kan orang asing, jadi dia tidak welcome dengan orang asing. Tetapi pada satu ketika kalau Christopher Columbus ni tidak bekerjasama ataupun tidak dapat makanan daripada orang asli tersebut, seluruh krunya akan mati karena sudah tidak ada makanan lagi. Jadi apa yang berlaku ketika itu adalah dia beranikan diri dan akhirnya turun kepada orang asli tersebut. Kemudian dia berkata pada hari ini akan berlaku dewa akan marah kalau korang tak bagi makanan. Jadi masa itu orang asli tersebut tak percaya, tetapi dengan kiraan yang betul daripada Christopher Columbus dan juga ahli pelayaran ataupun ahli palak yang ada yang ikut dalam ekspedisi itu, akhirnya gerhana bulan berlaku. Dan ketika itu bulan berwarna merah dan akhirnya ini menakutkan orang asli, dan akhirnya orang asli itu kemudian memberikan bermakanan dan menganggap Christopher Columbus ini adalah wali ya, ataupun orang besar, ataupun kita panggil Tuhan lah, yang didewakan oleh orang-orang tersebut. Nah, itulah ceritanya. Jadi kalau kita tahu tentang falak ni, jadi mungkin kita boleh menjangka secara saintifik apa yang berlaku dan boleh digunakan untuk kemampuan negosiasi yang lain ya. Baik. Untuk kaedah cerapan gerhana bulan ini tidak susah ya. Jadi kita boleh melakukannya dengan hanya sekadar melihat. Ya, tak perlu, yang penting kita perlu tahu di mana arah timur ketika matahari terbit, ataupun kenapa perlu tahu matahari terbit, karena di situ adalah bulan juga akan terbit pada malamnya. Jadi kita tahu bulan akan terbit pada waktu itu, pada waktu malam. Jadi itulah faktor yang paling penting. Kemudian yang juga penting adalah seboleh-bolehnya berada dekat dengan ufuk. Jadi kalau ada bukit ataupun ada kawasan rumah di depan atau bangunan,
Nah, ini kita kena cari tempat yang lebih sesuai lah ya. Tapi dalam keadaan PKP ini kita tak tahu kita nak pergi ke mana. Tapi pasti akan ada waktu yang sesuai. Karena bulan tu semakin lama semakin tinggi dan kita boleh mencerap dengan lebih mudah. Kemudian siapa-siapa yang memiliki binokular, ya Anda boleh gunakan binokular. Lebih baik jika Anda punya tripod ya, sehingga kita boleh melihat. Dan tentunya kalau kita punya kelebihan dalam keuangan, mungkin kita ada teleskop dan juga ada handphone kita untuk ambil gambar pada masa bulan purnama itu sedang berlaku. Jadi ada banyak cara sekarang untuk mengambil gambar sehingga kita boleh mencerap bulan itu dengan sebaik-baiknya. So, jadi apa yang berlaku pada 26 Mei ini adalah gerhana bulan penuh at perigi ya. Jadi kita akan nampak bulan adalah keadaannya 14% lebih besar daripada masa 14% lebih besar dibandingkan bulan-bulan biasa. Dan gerhana bulan penuh terakhir berlaku pada 28 Julai 2018, maknanya dah hampir 3 tahun yang lepas gerhana bulan penuh berlaku di Malaysia. Dan insya-Allah kalau kita terlepas berlakunya gerhana bulan penuh ini, mudah-mudahan umur kita panjang untuk kita sampai ke gerhana bulan selanjutnya, gerhana bulan penuh pada 2022 8 November. Jadi silahkan membuat perencanaan atau perancangan, dan tempohnya untuk gerhana bulan penuh 26 Mei ini adalah 2 jam 15 minit. Ini daripada masa partial tu masuk ke keluar partial. Jadi maknanya bukan masa total ya. Kalau masa total tu nanti boleh lihat di ulasan daripada Tuan Falak online ya. Mungkin di situ ada ulasannya, masa yang lebih tepat ya. Dan bermulanya pada pukul 5, tentulah pukul 5 petang kita tak nampak lagi ya. Tapi bagi negeri-negeri yang sudah di sebelah timur, mungkin mereka dapat melihat ini lebih awal. Dan akan berakhir pada jam 8.49. Jadi apa yang kita boleh belajar daripada ini, iaitu yang pertama adalah geologi permukaan bulan, kemudian atmosfera bumi berdasarkan Danjon scale yang tadi saya sebutkan, dan bentuk dan saiz bumi dan teknik kriptografi. Dan Islam melarang kita untuk mengaitkan gerhana ini dengan mitologi ataupun sesuatu yang bersifat tidak sesuai dengan akidah, maka kita katakan sebagai demitologisasi ataupun menolak mitologi-mitologi yang berkaitan dengan gerhana kerana bertentangan dengan akidah dan membelenggu minda masyarakat. Kita tahu bahawa di tempat-tempat ataupun di daerah ataupun di tamadun-tamadun dulu, kita tahu bahawa ketika berlaku gerhana akan ada sama ada itu peristiwa misalkan memukul gendang ke, piring ke, apalah untuk menghalau. Kononnya gerhana ini akan menyebabkan satu bencana dan lain sebagainya. Jadi dalam Islam itu tidak diterima kerana ia menyimpang daripada akidah. Dan kemudian apa yang berlaku adalah Allah Subhanahu Wa Taala pun Rasulullah SAW telah memerintahkan kita sebagai umat Islam supaya melakukan ibadah. Jadi kenapa gerhana bulan ni istimewa? Kerana ternyata ada perintah ibadah di situ. Ada perintah untuk kita melaksanakan solat yang khusus pula tu, iaitu solat gerhana ya, kusuf ya. Kusuf yang mana ia sangat berbeza dengan solat-solat yang lain ya. Jadi dengan rukuknya, dengan sujudnya. Jadi saya yakin Jabatan Mufti dan juga mungkin juga kalau ada yang berminat di rumah boleh melakukan ibadah pada malam ketika gerhana ini berlaku, kerana kita boleh melakukan ibadah ini mulai sejak selepas maghrib kerana gerhana telah berlaku sejak pukul 5 petang. Jadi kita boleh melakukannya sehingga pukul 9 ya, tadi pukul 8.20. Selesai 8.20 ya, pukul 8.49. Jadi bolehlah mungkin sesiapa yang berkemampuan untuk melakukan ibadah solat sunat ataupun yang tidak pun boleh melakukan ibadah-ibadah yang lain, kerana
banyak ibadah yang dilakukan, ibadah sunat yang boleh dilakukan semasa bulan gerhana ini terjadi. Jadi saya yakin nanti Jabatan Mufti Negeri Sembilan mesti keluarkan pamphlet kan macam mana nak sembahyang dan lain sebagainya. Atau mungkin khutbahnya ya Tuan. Ustaz Hairul ya. Okay, masih ada lebih kurang 5 hari untuk siapkan semua pamphlet yang berkenaan. Lalu of course untuk ahli sains kita akan tetap melakukan apa yang kita mampu ya, sama ada kita mengambil gambar ataupun kita melakukan tadi skala Danjon, tadi kita boleh lihat skala Danjon berapa untuk kejadian gerhana ni, ataupun berapa besar, ataupun kita boleh mengukur misalkan umrah bumi itu berapa. Jadi kita boleh lakukan ini dengan lebih tepat. Dan juga ini mematahkan satu hujah yang selalu terkenal oleh flat earth ataupun pahaman bumi datar, mengatakan bahwa bumi ini datar. Ini adalah salah satu yang dicontohkan oleh orang-orang ataupun Greek dulu, bagaimana mereka membuktikan bahwa bumi ini bulat ataupun sfera adalah dengan menggunakan gerhana bulan penuh, di mana ada bayangan di sini. Kita tahu bahwa kalau ada bayangan yang seperti ini, tentunya kita tahu apa yang ada di depannya. Jadi inilah yang membantah ya daripada pahaman flat earther, apa yang berlaku pada gerhana bulan ini. Okey, terima kasih kepada Tuan FO kita, Fala Online, Tuan Syahrin kita yang telah menyiapkan satu simulasi ya, grafik yang begitu menarik. Jadi untuk orang-orang yang tinggal di Kuala Lumpur atau di Semenanjung, kita punya problem adalah gerhana ini muncul telah berlaku pada sebelum matahari terbenam. Jadi ketika matahari terbenam, gerhana ini hanya kita menikmati gerhana penuh pada waktu yang cukup singkat, yaitu sekitar lebih kurang 10-15 minit, tak sampai ya. Pada 7.25 gerhana penuh ini sudah berakhir. Jadi semakin kita dapat mencari ufuk yang boleh kita dapat, maka semakin tinggilah untuk kita dapat mencerap gerhana ini dengan baik. Tetapi walaupun mungkin kita tak dapat melihat gerhana ini secara maksimum, ya, kita lihat maksimum warna merah, tapi karena kita berada di kedudukan yang cukup rendah sehingga kita tak boleh nampak proses ataupun warnanya ini, tidak mengapa, kita boleh menikmati proses gerhana yang selanjutnya, yaitu fasa separa daripada pukul 7.25 hingga pukul 8.52, sehingga keluarlah bulan ataupun umrah ini keluar daripada bulan ini, sehingga kita boleh melihat. Ini juga masih menarik ya, masih menarik. Jadi walaupun kita belum ataupun kita tidak melihat dari awal, tentunya kita berharap kita boleh melihat dari awal, tapi kalau memang dah takdirnya kita dapat kawasan ataupun kedudukan kita berada tidak strategik, jadi kita berharap mudah-mudahan cuaca baik sehingga kita dapat melihat fasa gerhana yang lain, yaitu masa gerhana separa yang masih boleh kita nikmati dari pukul 7.25 sampai lebih kurang pukul 8.52. So lebih kurang 2 jam ya. Bunyi jam itu menunjukkan bahwa saya kena cakap cepat. Ya Ustaz. Okey, jadi itu yang akan berlaku ya untuk kawasan di Semenanjung. Jadi semakin ke arah barat, semakin kecil ataupun semakin rendah gerhana bulan ini dapat dilakukan. Jadi kalau kita lihat inilah masa tempo maksimum lah, 8.52 ni kita boleh solat gerhana ya. Jadi kita boleh buat sebelum 8.52 tu. Jadi itu. Ini di Semenanjung, tapi di Sabah ceritanya lain. Ya, Tuan Rizwan, kita lihat di Sabah. Di Sabah ini lebih beruntung kerana ketika matahari terbenam, fasa gerhana ini belum lagi masuk ke fasa gerhana penuh. Ya, jadi kawasan yang di sebelah timur ya, semakin timur kawasan tersebut, semakin tinggilah chance untuk melihat gerhana penuh dari mulai awal sampai akhir. Jadi bayangkan pukul 7.11 gerhana penuh bermula, maknanya matahari kat sana terbenam lebih awal kan, pukul 6
berapa tu? 6 lebih ya? 6.30 ke? 6 lebih kurang macam tu. Sehingga pukul 7.11 daripada awal ni sampai sini masih boleh menikmati gerhana. Jadi dan dengan cuaca yang saya rasa di kawasan Sabah, Sarawak itu jauh lebih apa ya, boleh dikatakan lebih kering ya dibandingkan di kawasan di Semenanjung saat ini. Jadi chance untuk melihat gerhana bulan penuh di Sabah jauh lebih tinggi berbandingkan di Semenanjung dari segi astronominya. Jadi karena di secara astronominya walaupun sama-sama tamat pukul 8.52, tetapi apa namanya, kawan-kawan di Sabah dapat menikmati dari mulai awal gerhana sampailah gerhana itu selesai. Sedangkan kawan-kawan di Semenanjung ia tidak begitu. Jadi kita tidak perlu bersusah hati saat ini kerana memang kondisinya memang begitu. Jadi saya fikir kita berdoa semoga kita dapat cuaca yang baik. Dan apabila cuaca yang baik, walaupun kita dapat melihat gerhana maksimum ini tidak lama, tapi kita dapat menikmatinya lah walaupun tidak lama, dan selanjutnya melihat fasa gerhana separa sehingga selesai. Dan ini sangat menarik. Saya fikir pada masa gerhana separa kita boleh melakukan eksperimen, misalkan menghitung berapa luas ataupun berapa diameter umbra kita. Sebab kalau masa gerhana penuh, kita tak dapat nak hitung umbra kerana dia berada di umbra. Jadi kalau gerhana separa ni kita boleh hitung berapa jejari ataupun diameter daripada umbra tersebut. Jadi gitu. Okey. Jadi itu berkaitan dengan gerhana penuh yang akan berlaku pada 26 ini, insya-Allah. Dan saya rasa banyak juga yang akan melakukan live streaming ataupun membuat live FB pada masa itu, kerana itu berlaku hari Rabu, ya. Jadi mudah-mudahan kita boleh sama-sama melihat. Setahu saya Planetarium Negara pun melakukan live streaming pada masa itu. Jadi kita akan lihatlah sejauh mana kesuksesannya kerana memang cuaca masih menjadi tanda tanya pada waktu itu. Baik, itu saja mungkin pada malam ini. Okey, jadi saya rasa tadi saya boleh menjawab Tuan Rizwan Muhammad Zain tadi. Kalau di Sabah boleh saksikan, ya, saya rasa sudah menjawab ya tadi. Jadi kalau Tuan di Sabah, tahniah, mudah-mudahan cuaca baik dan juga kita boleh lihat dengan tempoh masa yang lebih lama. Okey, baik. Ada soalan ke tidak ni? Sudah sejam. Okey, tadi ada soalan daripada Tuan Zarkali. Allahualam. Okey. Orangnya masih ada ke tidak ni? Tuan Syekh. Ada soalan ni. Soalannya apa tadi? Saya tak boleh baca pula ni. Berapa beza dalam jam pusingan bulan dalam sebulan? 29.5305 purata ketika maksimum apogi dan perigi. Berapa beza dalam jam pusingan bulan sebulan? Okey. Saya perlu rujuk dulu Tuan, secara lebih kalau kerana ini soalan teknikal ya Tuan Jarkali. Nanti saya boleh WhatsApp nanti berapa jam tempohnya, berapa beza dalam pusingan bulan, berapa beza dalam pusingan bulan dalam sebulan. 29 purata ketika maksimum dan apogi. Jadi itulah. Jadi kalau kita lihat daripada segi purata 29.53 jam secara purata ya, tapi nanti ada masanya dia 29.51, ada 29.59 contohnya. Jadi kita akan lihatlah berapa jam pusingannya. Nanti kita akan kita akan tanya, akan jawab selepas saya melihat secara lebih teknikal ininya. Boleh ya Tuan Zarkali Syekh? Tak boleh jawab sekarang. Okey, ada okey.
Ya, Ustaz Hairul, nanti kita jawab update dekat bahagian falak. Okey. Okey, pada waktu dan yang sangat menarik adalah pada masa gerhana tu, rasanya pada hari tu cuti, kan? Cuti Waisak. Cuti Waisak. Jadi cuti Waisak pada pagi tu dan petang tu kita lihat gerhana. Betul ke? Waisak tu tanggal 27 ke tanggal 26 ke tanggal 25? Okey, kemudian ada gerhana bulan Negeri Sembilan cuti. Yalah, semua pun cuti Waisak. Okey, Ustaz Hairul juga mengatakan ni, gerhana bulan penuh 26 Mei ini lebih meyakinkan kita bahawa cerapan hilal yang dilakukan kita sudah tepat. Masa gerhana umur bulan akan mencapai 14.6 hari. Yes, betul. Jadi pada masa itu kalau kita menggunakan kriteria yang ada, maka kita dapat pastikan bahawa usia bulan pada waktu itu adalah 14.6. Maknanya dia melebihi daripada sedikit melebihi daripada kalau kita 29.5 dibagi 2 lebih kurang 14 berapa tu? 23. Itu maknanya dia 180 darjah. Maknanya umur bulan sudah mencapai di tengah-tengah. Dan itu sangat menarik ya, kerana kita berada di posisi ketika matahari terbenam, bulan terbit. Jadi kalau saya lebih yakin ya dengan data ini, kerana ketika itu kita merayakan hari yang ke-15 Syawal, petang itu hari yang ke-15, karena bukan mungkin ada tempat lain yang baru merayakan ke hari ke-14, tapi ini boleh dijadikan sebagai satu reference ya, bahawa pada malam gerhana itu bulan telah berumur 14.6 hari ya, jadi sudah hampir ataupun sudah masuk ke bahagian separuhnya. Okey. Ya, jadi adakah lagi yang boleh saya ni sebelum saya sudahi malam ni, malam pertama kita di bulan Syawal. Mudah-mudahan ada perkongsian yang dapat membantu anda semua untuk mengupdate kegiatan ataupun aktiviti kita. Ya, ada dua aktiviti yang penting pada minggu depan, iaitu satu Istiwa Azam, satu lagi adalah gerhana bulan penuh. Jadi dua-duanya adalah satu dua fenomena yang ada relasi ataupun ada hubungannya dengan ibadah. Jadi kalau Istiwa Azam itu ada kaitannya dengan seberapa tepat arah kiblat yang kita lakukan, manakala gerhana bulan penuh pula adalah suatu ibadah yang istimewa, kerana pada waktu itu ada solat sunat gerhana bulan yang boleh kita buat ya dengan kaifiat yang sangat berbeza ya dibandingkan dengan solat-solat yang lain. Jadi ini akan sangat menarik untuk tidak dilepaskan. Dan kalaupun pada waktu itu gerhana bulan penuh pada waktu 26 Mei itu berlakulah contohnya awan ataupun hujan lebat, gerhana bulan tetap berlaku. Jadi walaupun kita katakan bahawa gerhana bulan tidak nampak, tetapi gerhana bulan itu tetap berlaku. Nah, inilah yang sebenarnya di dalam perhitungan ataupun dalam hisapnya kita menjangka bahawa gerhana bulan itu akan berlaku, dan kalau seandainya ada hujan, ada mendung, kita boleh pastikan bahawa bulan pada waktu itu, gerhana bulan pada waktu itu tetap terjadi ya, walaupun awan ataupun hujan. Jadi ini adalah salah satu keyakinan kita bahawa hal tersebut sangat hitungan kita insya-Allah memenuhi ataupun tepat. Okey. Jadi saya rasa itu saja untuk malam ini. Terima kasih kepada semua yang telah bersama-sama dengan kami di sini. Jadi saya ucapkan sekali lagi terima kasih, dan bagaimanapun kalau ada salah dan silap dari segi paparan saya, tolong
disampaikan, dan itu tentunya berasal dari kesilapan saya sendiri, dan tentunya kalau ada yang baik dan itu tentunya berasal daripada Allah Subhanahu Wa Taala, dan tolong di-share dan di-komen ya untuk kita perbaiki di masa akan datang. Okey. Jadi kalau nanti sudah mendapat gambar-gambar yang menarik ya, mudah-mudahan kita doakan bersama cuaca bagus. Tolong di-share di bahagian Falak nah, Jabatan Mufti, mungkin nanti kita akan lihat mana gambar yang paling menarik ya. Baik, dan setelah saya ucapkan sekali lagi terima kasih dan mohon maaf yang sebesar-besarnya sekiranya ada kesilapan, dan tentunya selamat menyempurnakan bulan Syawal ini dengan ibadah-ibadah lainnya, termasuk juga ibadah puasa sunat 6 hari di bulan Syawal. Dan sekali lagi tetap berwaspada dan juga sentiasa menjaga SOP. COVID-19 semakin meningkat dan kita tidak tahu sampai bila. Jadi sekali lagi semakin banyak zon merah di sekeliling kita. Jadi oleh sebab itu ada baiknya kita semakin semakin menjaga agar tidak ada ahli keluarga kita ataupun kita sendiri dalam posisi yang boleh dikatakan mungkin ada potensi untuk dijangkiti ataupun dikena COVID ini. Jadi mudah-mudahan pada sahabat-sahabat kita yang sedang menerima dugaan, kita doakan semoga semuanya dalam lindungan Allah Subhanahu Wa Taala, dan juga kita berikan harapan dan juga kita berikan sokongan kepada mereka semua insya-Allah. Jadi itu saja untuk persembahan ataupun slot saya pada malam ini. Terima kasih kepada semua sekali lagi, dan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan sampai jumpa lagi insya-Allah. Salam.